Okay, ini kita nak buat satu tutorial berkenaan dengan tukar bateri jam dekat PC hampa lah. Okay. Jadi jom sekejap. First kali, ni PC lah, tidak mahu apa. Jadi first kali hampa kena buka cover ni. Cover ni ada screw kan. Satu, tak perlu semua lah, dua je. Sebab kita nak buka sebelah saya. Lepas tu, tarik. Tada. Wow, berabuk man. Boleh masuk museum kan. Lepas tu boleh tengok bateri dia. Dia ada terletak kat sini di ruangan motherboard lagi. Kita boleh pegang sini. Mudah je nak keluarkan. Dan dia macam ada klip pun tu. So kita tarik, kita terus buka lah. Tarik keluar. Dan kita ganti yang baru. Yang ni IKEA dia tak sponsor apa-apa lah. So, itulah dia ada sponsor. Jadi mudah saja. Kita dah tukar bateri jam PC ni